اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البريه وعلى اله في كل لمحه على ما وسعه علم الله، على ما وسعه الله. اللهم صلي على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام، اللهم صلي على المصطفى, على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام اللهم صلِّ على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام اللهم صلِّ صلي على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام دي صحرا لما نحو دي سنة تردابات مقامك دوى دي فاد صحراء نماح ميسرة دي سنادر دافد مقام كتوى لي دي ممأة الحسن أشاذ لي يا ممأة الله أنت شاذ فالغور <سؤال> كبادا سيدي عبد السلام ارس من تغذي يا هرمي مميما أبو العباس مرسي سباقي خليفا تحيك إيمان بصير أشبرد عن برد يا خود العرش مكن الدين أسماء سلطان حنفي سموام. Bye. But... بسند المتصل الى صاحب الكتاب لطيف المنان في مناقب ابي العباس المرسي وشيخي ابي الحسن العارف بالله سيدي ومولانا الامام ابن عطاء الله السكندري قدس الله سره ونفعنا الله بعلومهم وباسرارهم وبمدادهم وامدنا يا الله بنفحاتهم وبركاتهم اللهم امين امين وعن سيدنا شيخ صالح جعفري وإلى سيد أحمد بن إدريس وكذلك سلسة النورانية متصلة إلى الحوض النبوية الشريفة عن سيد محمد البدوي وكلهم من رسول الله ملتمس غرفاً من البحر أو رشفاً من الديام إلى سيد الوجود والسبب كل موجود سيدنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بشر لا كالبشر بل ياقوت بين الحجر بشرى لنا معشر الاسلام ان لنا من العنايه ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعتي باكرم الرسل كنا اكرم الامم. بسيري ثواب الفاتحه الله يا الله يا لسان الله سقيم غير الله Allah Hulu Allah Jadi Alhamdulillah Pada halaman satu yang ke-6 Sayyidi Imam Nautailah Sekandari masih lagi meneruskan Pada bab yang kedua iaitu Penyaksian seorang guru yang bernama Imam Abu Hazan Shazuli buat anak muridnya Iaitu Imam Abu Hazan Mursi Selaku guru kepada Imam Nautailah Sekandari penyusun kitab Bahawa penyaksian ini adalah penyaksian Iaitu Imam Abu Abba Musi itu adalah waris bagi maqam maqam gurunya jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi memang sangat-sangatlah bijak apabila Imam Ibn Athaillah sekali menyusunkan pada bab yang awal menceritakan tentang karamah keimanan dengan karamah hukumnya bagaimana dan sebagainya dan menceritakan bahawasanya bagi mereka yang mengingkarinya dia mengingkari satu benda yang ha, eh, fi dini bi darurah dan orang yang mengingkarinya seperti mana dicontohkan oleh Imam Nawawi Al-Iskandari peliklah dan juga eh, ajaiblah bagi mereka yang mengingkari bagi karamah yang Allah nugerahkan kepada Nabi Allah Khidir ini hidup berterusan panjang umurnya sampai sekarang walhal ha, eh, dia pula boleh, kalau kata dia tidak mahu percaya bab tu, tapi dia pula boleh percaya bahawasanya, Iblis itu hidup sampai sekarang. Ha. Jadi, rupa-rupanya Imam Yudhara Skandari nak sambung lagi dalam bab kedua ni tentang karamah-karamah yang berlaku pada guru beliau. Yang mana karamah-karamah tersebut, dah tentulah, ianya adalah fi'lullah. Ha. Adalah daripada perbuatan Allah Azza wa Jalla yang disandarkan eh, ataupun di Allah Ta'ala bagikan kepada hamba-hambanya yang salih lebih-lebih lagi daripada kalangan awliya'nya. Nah, yang ini kena tengok perinciannya pada perlahawai sebelum ni ataupun dalam kitab Fathun wa Faizun pun Syekh Salih Ja'fari menekankan tentang kerana.

semenjak mana beliau telah pun sampai kepada Allah Azza wa Jalla dan diperkenankan oleh Allah, diradai oleh Allah, lalu dia tidak pernah lagi dihijabkan. Berada dalam maqam musyahadah. Sebab semalam dah cerita berkenaan 40 tahun tidak pernah hijab daripada Allah Azza wa Jalla. Siapa cerita? Ahli Bahnasah. Maka sehingga kan Imam Abu Hassan Syazuli kata kalaulah dia sendiri minta agar hijab ha? minta agar dia hijab maka nescaya dia ada pati bahawasanya sama sekali Allah tidak akan hijabkan juga ha? macam mana nak bagi faham mudah kita bagi salah satu contoh daripada 70,000 ribu hijab yang telah sudah tersingkat salah satunya contohlah apabila hijab tersebut kita tahu cerita Imam Abu, Abu Abah Musi beliau pernah sebut Uh, kalau tak silap beliau kata pada tangan Sidi Bishrul Hafiqah atau Sidi-Sidi Saqati beliau kata pada jari jemari beliau itu ada satu urat yang kalaulah sekiranya tangan tadi menghulurkan untuk nak ambil minuman atau makanan yang mana di dalam makanan tadi atau minuman tadi berunsurkan syubhah maka urat tadi akan gerak-gerakkan pada jari jemari si wali tersebut satu urat tu saja dia akan gerak-gerakkan dengan ni dah jadi tak ambil ada pun pada jiwa pada diriku kata Imam Abu Musi ada lebih kurang berapa tak ingat Ustaz ha? 30 lebih apa urat bukan satu urat ni lagi banyak urat ni kalau nak sentuh tu rasa habis mah ya. kata bahawasanya jangan ambil bila jangan ambil, tak kata pula, oh ini ada syubah. Tak, mereka belajar jaga lisan mereka. Mereka akan sebut kata, tak ada nama saya dekat sini. Tak ada mesti dekat saya. Tak ada nama. Nama orang lain. apa yang tu ya. Kan? Ya. Baik. Lagi contohnya, antara hijab-hijab yang -hijab singkat contoh, seorang itu dikurniakan dengan muka syafah. Bila muka syafah ni kadang-kadang, saya bagi contoh salah seorang waliullah yang namanya Imam Abdul Wahab Asy'arani. Imam bin Jarani bercerita kata pernah satu ketika disingkatkan hijab kepadaku sehingga kan ketika saya salat saya boleh mendengar seluruh yang berada di dalam masjid seperti macam aa, apa dia aa, permaidani ataupun kayu-kayu tasbih dalam tu rihay al-Quran al-Quran dan sebagainya boleh mendengar sekalian mereka bertasbih kepada Allah Lalu ku mendohon doa kepada Allah agar ha, tutuplah hijab ini supaya ianya tidak menjadikan aku fokus pada mereka bahkan fokus pada mu ya Allah. Ha, lalu tiba-tiba dah tak bunyi dah. Macam itulah pagi ha, dihijabkan balik semula. Ataupun seorang yang dibukakan muka syafa dia boleh baca hati orang. Kan? Ya, Mai-mai tengok muka tahu kata, "Oi, ni ada H1 in one <laughs> ataupun tengok-tengok muka tahu banyak hutang dan sebagainya ha. ataupun ada penyakit sekian-sekian sekian, sekian, sekian. Ha. seperti Dr. Ali Jum'ah pernah cerita bagaimana satu orang hamba Allah dia dia buat lebih kurang pada ibu dia waktu ibu dia minta benda kat dia dia baling je tu kat ibu dia Lepas tu ibu dia marah dia. Bila ibu marah dia, dia keluar macam tu. ya keluar-keluar. Dia, keluar, keluar. dia pula waktu tu dia minta. Dia susah. Dia minta sedekah. Lepas tu dia minta sedekah, tiba-tiba. Di depan seorang wali minat awliya Dia Jadi ada ya, macam tu. Waktu kita mengaji Ihya' al-Muddin. Bawah hanjuran negara Islam. Jadi... Dia yang buat macam tu kat mak dia tadi, dia susah. Jadi dia keluar minta deka. Tiba-tiba hari dia minta deka, jumpa seorang wali Allah. Wali Allah tu sedang berjalan dengan anak murid dia. Maka wali Allah tu bila tengok dia minta tu, tiba-tiba wali Allah nampak apa yang dia lakukan kepada ibu dia di rumah. Lalu wali Allah tu buat apa? Ambil duit ni, baling dekat dia. Macam mana dia buat kat ibu dia? Paling boleh jatuh. Macam, kamu ni. Berakulah. adab yang baik pada ibu Dia pun terkejut. Yang terkejut, terkejut pun ambil duit. Yang paling terkejut anak murid yang ikut dengan guru tu. Dan kata guru dia wali Allah. Macam mana wali Allah boleh buat macam tu? Balik macam tu. Ya. Jadi habis-habis kawan tu dah bangsa dah. Tanya. Tuan guru saya minta maaf. Ha, tidak ada syak orang sangka cuma selalunya apa yang lintasan hati anak murid yang tidak elok ni bertanya macam kurang layak bagi akhlak bagi seorang wali Allah guru buat begitu tapi mesti ada sebab dia cubalah jelaskan pada saya ha, ni jadi bukan tanya macam Nabi Allah Musa minta takwil <laughs> tu jadi Boleh <coughs> bagi tahu kawan tu tadi dia buat begini kepada mak dia. Lepas tu anak murid dia pun dengar dia kata. Lalu kenapa Tuhan muliakan dia bagi juga duit pada dia. Kalau dia buat itu kat mak dia. Saya geram dia dengar orang buat itu kat mak. Tak boleh dia. Ya? Cik. Lepas tu pun kata. Guru kata. Apa yang dia buat kepada mak dia tu. Perlu di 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 diadapkan. Perlu diajakkan. Perlu dibetulkan. Perlu ditegur. Tapi. Kami tidak pernah belajar untuk mengharamkan diri untuk memberi kepada orang yang minta yang itu tetap kami kena bagi juga ya. yeah. subhanallah jadi macam mana peristiwa yang berlaku dalam rumah jelas kelihatan kepada orang-orang yang ahli basirah demikianlah ketika mana Sayyidina Imam Abdul Hasyarah ni pada permulaan beliau, beliau, beliau sebut apa kata pada Sidi Ali Khawas bakal jadi guru beliau, beliau tak tahu Mata khadallahu waliyan jahilah Allah tidak pernah mengangkat seorang wali yang jahil. Wah, waktu itu dia nak bagi tahu saja saya lebih tahu daripada lah kamu, macam itulah lebih kuat. Tiba-tiba Sidi Adil Khawas taubatkan beliau dengan menjawab Lawit takhadahu la'allamahu ya himar zainab Kalau lah Allah nak angkat juga seorang tu jadi wali Walaupun dia jahil Mestilah Allah sendiri akan pakaikan dan mengajarkan ilmu kepada dia Wahai keldai kepada zainab hak awal itu tak terkejut lagi hak belakang tu kedai pada kedai nak tu beliau terkejut sebab peristiwa tu berlaku dalam rumah dan isteri beliau nama Zainah. dan semalam ha, main dengan isteri tu isteri kata abang jadi kedai saya naik duduk belakang jadi dia pun turut naik jadi kedai ya. jadi apabila benda tu berlaku dalam rumah saja tiba-tiba Allah bukakan pada pengetahuan seorang yang bakal jadi guru beliau dan taubatkan beliau. Dengar-dengar ni dia panggil sebagai karamah. Dia panggil hijab yang terbuka. Jadi kalaulah hijab terbuka seperti Kasyaf tadi tiba-tiba minta tutup mata. Ya Allah, tutuplah. Malulah tengok depa-depa ni bos semua macam ni. Minta. Tiba-tiba tak tertutup juga. Tiba-tiba tak tertutup juga. Walaupun minta tak tertutup juga. Rupanya kerana beliau ni adalah orang yang nak menyampaikan orang jalan Allah. Nak menegur atas kesalahan yang orang lakukan secara sir dan melakukan kebaikan di depan al al-alaniyah, di depan ke, di depan zahir, buat baik. Di belakang, sembunyikan. Hmm. Huh? Tapi dia bukan macam cerita senario tu apa dia. I know what you did last raya. Ha? Huh? Ya, saya tahu apa kamu lakukan malam raya yang lepas. Ha, ya. Jadi, Nabak kata terbukanya hijab sehinggakan beliau ini tidak tertutup hijabnya. Sentiasa bermusyahadah. Membawa orang ke jalan Allah dan beliau sendiri sentiasa ingat Allah Azza wa Jalla. Zikir dengan hadir zikir dengan hadir bukan hanya sekadar zikir sebut di lidah tapi mulut sebut yang lain-lain. Mulut -lain. eh, mulut sebut uh, zikir Allah tapi hati melayang ke tempat lain. Allahumma salli ala zim. Satu panas satu sejuk. Baik. Bagi satu contoh lagi. Kalau seorang itu dia dekat dengan Allah yang menjadi menjadi hijab balik untuk dia tadi ada kejauhan dengan Allah adalah kerana dia buruk sangka contoh dia lang, dia hadir mai buruk sangka maka itu juga akan menjadi hijab kan buruk sangka katalah bukan buruk sangka pada Allah ni buruk sangka pada manusia dulu macam kita pernah ceritakan dalam kitab Lawaqih Anwar menyebutkan Syekhun Nawawi Beliau pernah tengok satu orang salat Lepas tu beliau sebut kata dia ni ni nak tunjuk ke orang riak dia apa dia disebut macam tu oleh kerana beliau sebut macam tu lalu kata beliau lalu aku terhijab daripada qiyamul lain selama enam bulan terhijab daripada qiyamul lain seakan-akan qiyamul lain itu adalah satu yang disingkap hijabnya Amalan yang mendekatkan diri kepada Allah. Lalu terhijab daripada amalan yang mendekatkan diri kepada Allah. Itu adalah hijab. Faham? Jadi, enam bulan. Saya tak boleh bangun solat malam. Kenapa? Kerana buruk sangka daripada seorang. Daripada hamba. Daripada hamba Allah. Sebenjak daripada itu, saya lazimi adab. Jumpa siapa-siapa pun, saya berperasangka baik. Saya sebut, boleh jadi kutub ni. Boleh jadi ni kutub ni kan ya. orang tanya dia eh siapa azan zuhur tadi ya aiman ke syazwan ke kan ya. tak kita pernah dengar boleh jadi kutub ni lalu saya lazimi jumpa siapa pun saya bersangka baik nak ajak nak ajak diri tu nak adabkan diri supaya nampak orang tu fikirlah kalau dia ni wali tapi takut kalau kata tapi kalau dia wali kecil Takut. lagi kali abang kau ni Nah. Kutuk dia. Boleh jadi dia kutuk. Sehingganya akhirnya Syekh Nawawi kata, "Ku kecapi ku bertemu dengan kutuk yang hakiki." Ha. Jadi tak salah pun kalau kita ni berbaik sangka sehingga akhirnya kita jumpa yang paling yakin dan juga nyata. Nah. Ha. Macam mana bersangka baik dengan Allah? Bukankah kecil-kecil kita dah diajak macam dia bersangka baik dengan Allah? bila anak kecil demam Umay Sarak ke apa Talhah demam ke Aisyah demam kan ha Umay Aisyah kalau, kalau Umay demam kecil-kecil dulu orang kata apa waktu dia demam ha bila dia demam boleh sakit kan ya, orang kata apa Allah nak bagi dia sakit kan apa kita akan kata Martin kata apa Itun. Macam mana kita tak baik sangka Allah? Ha? Ha, nak boleh jalan dia kot ni. Kita habang kata dia nak boleh sesuatu. Tiasa kita nampak bila Allah bagi satu balaan hasanan sebab dia nak dapat satu. Kecil-kecil dah diajak untuk berbaik sangka kepada Allah. Siapa demam baru ni? Kau yang demam? Kau yang demam. Kau yang demam. Takkan kita nak sangka kita tak dia nak tumbuh gigi kot. Contoh kita. Tapi kita tahu, eh dia demam nak boleh jadi imam tu <tuh> <tuh> tengok-tengok jadi imam zuhur lepas imam Ah, ha, nak boleh tu lah. kan ya, tiba-tiba pegang mikrofon baca tak bunyi slow dah bunyi kemah dah kan ya, Wuih dia demam tu baliak tu eh. contoh kan ya, Afif pasal apa? Dia demam lah. Nak boleh sebut rok sin lah tu. Sebelum ni bunyi sak. Tiba-tiba bunyi sin elok dah. Ha? Ha. Cuba sebut tengok Afif. Dulu sebut ni, sumpah lah, tak buat. Tapi lah ni lepas demam, sumpah aku tak buat. Ui, bunyi dah, sin dia. Nak boleh huruf apa? Sin. Aha. Jadi daripada kecil kita belajar. Eh, pasal apa? Dia demam Ah, ha. Sampaikan sampai ada orang ni, bila kita habang kat dia, kita cerita dia, no saya lambat sikit lah. Anak saya demam tadi. Dia nak boleh apa pula? Dia tanya asal. Dia nak boleh apa pula? Itulah saya duduk fikir. Gigi ada semualah. Cakap boleh dah. Berjalan pun boleh dah. Pemper pun dah tinggal dah. Susu pun nak boleh apa? Kalau gitu. Nak boleh adik. Tapan jawab dulu tadi. bos yang jawab dulu tak tahu lah bos Okey baik nak boleh adik lah tu kan yeah. ha. Yeah. <laughs> Allah puluh Allah jadi macam tu lah belajar bila dapat sakit apa-apa semua kata dapat sakit ni sebab apa nak boleh sesuatu Allah Ta'ala nak bagi faham kan yeah. jadi yeah. yeah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad wa sahbihi Sayyidina Muhammad Satu lagi ni agak panjang sikit Ustaz pula agak lapang pula kan ha. Dapatlah kita berhenti sampai sini dulu Nanti kita sambung Jadi belajarlah Berbaik sangka dengan Allah Agar kita tidak dihijab Kan Jadi berbeza lah kita dengan Imam Abu Musi Sangat berbeza lah imam wa musi ni tidak ada hijab minta agar dihijab pun tak dihijab kita pula tak tunggu minta hijab <laughs> baru nak angkat tangan minta apa dah tak lah nak minta tambah <laughs> sebab itulah dekatkanlah diri kepada Allah ini menegur pada diri ustaz ya. menegur pada semua anak-anak murid yang berada di depan mata Bangunlah malam kita walaupun sedikit. Sebutlah dia huwa huwa. Sebutlah dia Allah. La ilaha illa hu. La ilaha illa Allah. La ilaha illa anta. Dan. Bila dah sebut Allah di waktu malam. Walaupun sedikit. Lepas ni akan belajar. Au zida alaihi waratilil qur'ana tartilah baca Quran di waktu malam Masya Allah tabarakallah nah, jadi inilah dah kami malam Jumaat Insya Allah pada malam ni kalau Allah bagi inayah taufiq hidayah pada kita dengar saja bunyi mikrofon pukul tiga atau empat pagi tu sama-sama lah bangun untuk menghidupkan malam Jumaat kan betul malam, malam Jumaat ni hari kami kan <coughs> bangun untuk buat macam mana Nabi yang saya ajak tengok langit baca inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilaf al-laili wan nahar lepas tu solat dua rakaat khafifatain kemudian tahajud kemudian ataupun tak taubat dulu lepas tu tahajud lepas tu solat sunat tasbih kan baca al-Quran baca quran, baca quran. Ustaz sendiri supaya nak beza uh, nak terbiasa lazimi kan nak baca di waktu malam satu juzuk. Kadang-kadang Allah Taala bagi taufik dia tu baca dalam solat sunat tu. Rakaat pertama lima muka surat, rakaat kedua lima muka surat contoh. Ataupun rakaat pertama tiga, rakaat kedua dua, macam tu contoh. Atau bacalah yang kita hafal tapi selang daripada selepas pada dua rakaat tu berhenti saat Baca Al-Quran lima muka surat. Sambung mangkit pula dua rakaat. Baca pula lima muka surat. Sambung pula dua rakaat suruhnya. Lepas tu baca lima muka surat. Habis saja witi, tambah lagi lima muka surat. Cukuplah sejuk. Nah. Jadi, bagi yang belum dapat keterbukaan kata tersebut, malam ni kalau kata ni, bersiaplah, sedia bersiap. Baju tu gantung, siap lagi, okay, elok. Atas sekejap lagi kalau dengar ni tu tanda dia tak lama tu 15 minit tu terus nak kena ada dah Ustaz nak angkat takbir dah jangan pula gantung baju tu duduk tunggu Ay, setengah jam lagi kalau Ustaz dah baru mula ni tengah jam baru nak angkat takbir jangan lambat-lambat gantung baju seakan-akan dengar saja panggilan tu lari turun insyaAllah boleh? Ha? ha. جزا الله, الله, جز الله عنا سيدنا محمدا سيدنا محمدا الله جزا الله عنا سيدنا محمدا yang baik pada Allah buat kepada Allah, ke Allah pada Ustaz sendiri dan Allah dan baca salawat uh, CD Imam Bursa itu di tiga kali dan bawa baru kita insya insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh